So sekarang kita akan mula dengan campus tour. Hai, saya Rahman. Saya Haris. Jadi kita akan bawa you guys tunjuklah macam mana campus Aviation Management College. Kita nampak. Kita punya signage. Untuk visitor dan juga student, dia akan masuk ke jalan ni. Macam yang sebelah ni kita nampak. Kita punya pagar lah, barrier gate dan gate lah. Okay. Gate house. Lepas ni kita akan terus ke main entrance. Jom. Ada ma'am. Hi ma'am. Apa? Virtual open day ke campus tour. Okay. Jadi tadi tu adalah kita punya ma'am, ma'am Salina. Dia merupakan kita punya advisor di college ni. Dia advisor untuk bahagian top management. Dia akan advice lah untuk hal macam student, staff, banyak-banyakkan hal personal lah. The queen of AMC. Sekarang ni kita dekat di kita punya open area lah untuk parking. Student dan juga visitor boleh parking di kawasan ni lah. Ini adalah main entrance campus kita. Inilah building Aviation Management College. Welcome to AMC. Ya, boleh nampak ni kita punya direction lah untuk kita punya campus. Kita ada 3 level, 3 floor. Sekarang kita akan masuk entrance. Kalau ada guest boleh kan loceng ni lah. Nanti staff kami akan open. Tapi kalau untuk student, kita akan bagi kad student. So student boleh access. Ini adalah main entrance kita. Depan ni, depan ni. Scan. SOP kena jaga. Betul? Scan, register dulu, check temperature dulu. Sanitize yourself dulu. Baru boleh masuk. Kita punya kawasan lobby. Kita nampak Dewan Sri Salina. Ah, nampak Dewan Sri Salina. Untuk event macam annual dinner, raya gathering dan juga wedding lah. So, kita provide lah wedding services. Wedding services kat dalam ni. So Dewan Sri Salina ni dia merupakan nama kepada ma'am tersebut tadi yang kita nampak tadi tu. Dia lah Puan Salina ni. Okay, so dekat sini kita punya award lah yang kita dapat. Kita punya mission. Ni ada gerak-gerak award yang kita dapat. Okay, kat sini adalah reception area lah. Ada visitor, ni boleh tunggu tempat kawasan menunggu lah. Kawasan menunggu. Kawasan kita menunggu. Provide kawasan menunggu. Dan buat social distancing lah. Social distancing, betul. Prosedur. Yep. Lepas ni kita akan bawa ke main office ataupun admin office lah. Alright, jom. So kat sini adalah apa? Kita punya one of ni, kita akan tujuh kita punya best student untuk setiap convocation every year. Best student kita dah letak daripada 2010 latest 2019. Ini pula Nation of Fame. Di mana kita ada international student kan? Nation of Fame. Ni kita akan tunjuk bendera untuk setiap international student yang kita ada. Majority student daripada Maldives dan juga daripada India lah. Okay, moving on. Ini kita punya tangga utama. Okay, ni guideline untuk ground floor. Ground floor. Yang kita ada. Kita ada right wing. Sebelah kanan saya ni, kita ada admin office. Admin office ni, okay. Visitors boleh access lah untuk dapatkan maklumat. Okay, dan juga bahagian kalau ada pelawat untuk bagi student admission pun boleh masuk ke admin office. Alright. Kita akan bantulah untuk proses. Okay. Masukkan untuk proses student. So ni management semua lah kan? Management. Kat mana yang student boleh masuk untuk admin office? Tepi ni. Oh, so dekat area depan ni lah. Area depan ni, student boleh ke kaunter. Lepas tu boleh tunggulah untuk staff kami layan nanti. Tak pintu untuk office di sini, depan ni. Okay. So untuk office ni, kalau student dengan pelawat, dia kena tekan loceng lah. Nanti staff kami akan buka dari dalam. So untuk outsider, yang tu untuk outsider kan? Outsider dan juga untuk student lah. Tap kat situ dan masuk berurusan. Boleh urusan di sini. Sebab based on counter, kita tengoklah atas ni. Okey. Ini untuk student affairs ataupun hal ehwal pelajar. Hal ehwal pelajar. Okey, so ehwal pelajar ni hotel.
dia boleh tanyalah untuk hostel, public relation, aktiviti untuk student, international student. Boleh buatlah pertanyaan dari kaunter depan ni. So ni bahagian finance. Contoh finance ni, student boleh office tanyalah untuk payment, untuk berkenaan account, berkaitan EPF, PTPTN, MARA dan sebagainya lah. Okay. Di sini pula, so ni kaunter yang terakhir dalam admin office student admission. Untuk bahagian kaunter ni, contoh kalau ada pelawat kan nak masuk, untuk bahagian kemasukan pelajar, jadi pelawat ataupun parent boleh masuk ke sini. Nanti staff kami untuk bahagian student recruitment dia akan entertain lah. So kita akan bincangkan berkenaan program, berkenaan jurusan pengajian di sini, intake yang terdekat. So pelawat dan juga student, student memang boleh access sampai ke kaunter depan ni lah. So kita tak benarkan lah masuk ke dalam bahagian staff. Alright, then okay, next. So kita akan terus kepada kita punya foyer ataupun courtyard area lah. Okay, ni kita punya foyer ataupun courtyard area lah. Untuk aktiviti yang sebelum ni, waktu sebelum PKP, kita adalah untuk Chinese New Year. So Chinese New Year memang persembahan dibuat di sini lah. International exhibition kat sini. Dan jika kalau tak defense, kita akan open table untuk student boleh buat games lah. Sebab kita ada football, pingpong, table tennis. Sebab kita untuk student, kalau nak main ni boleh masuk ke admin office tadi and tanyalah tanya untuk bola pingpong tu dan juga bat pingpong. Kita akan masuk kepada kita punya computer lab kita. You guys nak masuk computer lab ni, ada waktu operation dia. Maksudnya operation hour dia 8:30 pagi sampai 5:30 petang, which is in the period of waktu kelas lah, di mana kelas akan bermula pada 8:30 pagi paling awal dan 5:30 petang kelas yang terakhir akan habis, dan Monday to Friday. So it is freely to use. Okay. Oh. So lab kita ni kita ada lebih kurang dalam 22 PC lah yang boleh guna. 22 PC. Secara percuma untuk student eh? Student yang free of charge, tak payah bayar lah apa pun. Sebab kami memang provide ni untuk gunakan student. So student boleh setup untuk internet. Dia provide wifi lah untuk lab kita ni. Jadi student setiap PC ni boleh access lah untuk wifi yang kita provide nanti. So boleh access internet lah untuk research internet, apa semua kan. Boleh buat assignment, boleh buat report. Dan lab juga dia ada provide untuk printing services. Kalau nak print report, print barang dokumen atau copy, boleh lah. Boleh lah kat sini eh. So yang ni merupakan kita punya mock-up cabin. Mock-up cabin. Kegunaan mock-up cabin ni adalah untuk? Kita akan guna untuk student cabin pro, cabin diploma pro, cabin pro. Yep. Dan juga student SKM in-flight services ataupun SKM servis penerbangan. So dia buat training lah dalam cabin kapal terbang. Sebab ini sebagai simulation. Ini adalah cockpit dia kat dalam. Macam tadi kita ada Abang Haziq ada tunjuk macam mana kawasan dalam cabin, mock-up cabin ni. Macam itulah dia. So ni adalah luaran, gambaran daripada luaran, dan dia terletak di sebelah dengan foyer yang kita tunjuk tadi. Letak ni kita, you guys dah tahu kan, tadi kita dah tunjuk kita punya Airbus A320 flight simulator. Flight untuk ni kita memang fixed, ni namanya fixed base simulator. Yang khusus untuk Airbus A320. Inilah yang digunakan oleh pilot untuk sepanjang proses pengajian pilot. Oh. Ini merupakan kelas untuk flight simulator. Okay, so kita akan buat private class dalam ni untuk siapa yang berminat belajar A320 program. Okay, so sebelah kita ni, ini adalah lecture theater ataupun dewan kuliah terbesar di campus. Boleh memuatkan hampir 100 student. So kita akan terus kepada cafeteria. Cafeteria. Okay. Dan ini adalah laluan ke cafe. Cafe.
student ataupun any masuklah lah cafe ni, breakfast lunch, betul, lunch minum petang boleh. And vending machine pun ada. Dan di sana adalah swimming pool. So kat situlah swimming pool kita terletak berhadapan dengan cafeteria. Okay. So sekarang kami akan tunjuk kita punya padang. Padang ni student boleh gunalah untuk aktiviti riadah, aktiviti sukan. Padang ni memang dalam kawasan kampus. So dia belakang kampus. Dia belakang kampus. Tuas. Ini adalah bangunan kampus kita. Dan ni adalah padang. Kita akan naik ke first floor. Kita akan tengoklah library. Kita akan tengok classroom. Dan juga office academic. Kita pun ada sama juga right wing dengan left wing. So right wing akan ada kelas dan juga kita punya library. Sebelah kiri macam boleh nampak ni. Belah sana ada office academic, kita ada kita punya top management office. Dan juga lecturer lah. Lecturer punya office dan meeting room juga. Dan dia kelas. Ni kita punya kelas lah. Kelas. Okey. So ni adalah kelas harian yang di mana student akan belajar hari-hari lah kan. So untuk level ni kita ada total 5 kelas. 5 kelas eh. Sampai ke hujung sana. Untuk kelas lah. Kelas sahaja. Semua ni kelas. Selepas kelas kita akan ke library. Kita akan ke library. Depan ni library. So student boleh access jugalah untuk library. So freely to use. Library ni freely to use. Dan kalau lihat dari sini ada banyak meja yang kita provide untuk student boleh buat assignment, boleh buat discussion. Situ boleh nampak kita punya rak-rak buku, boleh buat reference lah untuk assignment, untuk project. And purposely kalau tengok kita buat kita punya library purposely boleh see through, kita boleh nampak luar. Kita bring the mood untuk student study. Okay. Library, kita akan terus kepada academic office. Kita punya on the way ni sebelah ni. Ni kita punya dewan lah. Ni ada depan tadi kita tengok lobby. So along the way ni kita akan nampak dewan dalam. Bahagian dalam dewan Sri Salina punya dewan. Dan throughout the walkway ni kita akan terus ke academic office. Yang koridor ni kita ada provide kerusi. Student boleh rehat-rehat bila duduk tu. Okay, macam kita nampak tepi ni. Ni adalah kita punya office academic. Untuk academic office ni, kita tak benarkanlah untuk student ataupun mana-mana visitor lah untuk melawat. Ini staff bayar hadapan. So ini kalau ada apa-apa pertanyaan. Ini memang bilik staff academic. Okay. So dalam ni pun kita ada occupied untuk lecturers dan juga bilik lecturers lah. Untuk student hanya dapat access untuk bilik hujung iaitu academic discussion room. Okay. Buat campus tour, video campus tour. Okay, so sekarang kita akan masuk dekat academic discussion room. Discussion room. So, untuk student, kalau nak masuk, dia akan tekan dulu lah loceng ni. So dia tak boleh access guna access card dia lah. Tak boleh guna access card. Okay, so dia akan bell dulu. Baru staff akan kat dalam, buka. Okay. Area ni memang accessible lah untuk student. Okay, dari mana tu? Okay, nampak kat sini, student are not allowed to enter. Betul? Betul. So, dia akan berurusan di sini. Ini academic session tu. So, student boleh buat form 1 dengan lecturer. Boleh buat lah. Jadi, student boleh access ke sini sahaja. Sahaja, sampai sini sahaja. Tak boleh lah masuk ke bilik lecturer. Sebab untuk student, kalau nak jumpa lecturer, perlu buat appointment. Kalau nak jumpa dengan staff academy, boleh lah masuk ke sini dan tanya lah berkaitan academy. So akan berjumpa di sini. So di sini akan berurusan lah dengan staff dekat counternya. Lepas ni kita akan bawa lah ke second floor. Dekat atas sekali. Dekat atas sekali eh. This is the final floor lah. Laluan ke second floor. Alright. Kita akan bawa lah. Kita akan untuk second floor ni, kita occupied dengan classroom sahaja dan bilik meeting student representative council ataupun majlis perwakilan pelajar. Sepanjang koridor ni kita punya classroom. Dia ada 5 kelas. Macam yang saya beritahu tadi dekat tingkat bawah ni dekat first level
Kita punya 5 kelas, atas ni pun 5 kelas juga. Jadi total kita ada 10 kelas. Okey, 10 kelas. 10 kelas termasuk satu dewan kuliah. So kita akan take a look dekat meeting room di mana MPP akan bermesyuarat untuk buat meeting pelajar. So kalau student berminat untuk join SRC ni, kita panggil sini lah SRC ataupun MPP, bolehlah buat permohonan. Permohonan untuk join SRC. Okey, di sinilah berlangsungnya bilik SRC room. Okay. Dengan itu, kita akan ke basement parking. Dia tambahlah daripada kita punya open parking area kat depan. Open parking kat depan tadi. Akan lalu ke basement. Ni kita punya basement lah. So ni semua merupakan parking staff dan student sekali. Jadi dengan itu, basement would be the last location untuk kita cover. Kita punya campus lah. So kita punya campus. So lepas ni kita akan terus kepada kita punya hostel. Jom kita bergerak ke hostel. Dan hostel kita kat mana? Hostel kita di Southville City. Dalam 10 minit naik pada sini. So kita ada provide transportation. Inilah van kita. Ini merupakan shuttle van. Shuttle van yang kita akan gunakan untuk pengangkutan student daripada kita punya hostel ke kampus. Ke kampus untuk datang kelas. Untuk kelas lah. Alright, jom kita pergi hostel pula. Kita tengok-tengok kat hostel macam mana.